Bekas Peguam Negara Mohamed Afandi Ali menuduh Gopal Sri Ram pernah cuba memujuknya untuk menangkap Perdana Menteri ketika itu Najib Razak. Pada hantaran di Facebooknya hari ini, Afandi mendakwa Sri Ram, mantan Hakim Mahkamah Persekutuan itu, telah berkunjung ke rumahnya pada Januari 2018, dikatakan atas arahan bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Afandi berkata Gopal ditemani oleh seorang peguam muda berketurunan Cina, telah datang ke rumahnya dengan alasan untuk mendapatkan pertolongan mengenai perkara tertentu. Kemudian tiba-tiba katanya, itu hanya alasan untuk bertemu beliau dan dia mempunyai agenda yang lebih besar. Sri Ram dikatakan menyebut, Tun M hantar saya untuk bertemu anda. Sri Ram juga didakwa berkata, beliau mahu anda menangkap Najib di pejabatnya. Anda pergi esok jam 2 petang. Kami telah mengatur supaya polis di Putrajaya melakukan apa yang perlu atas arahan anda. Kata Afandi lagi, seperti yang dilaporkan Malaysia Kini, beliau telah bertanya kepada Sri Ram atas alasan apa Najib hendak ditangkap. Afandi selanjutnya mendakwa Sri Ram memberitahunya bahawa beliau akan menjadi wira di mata rakyat dan juga menjadi peguam negara pertama menangkap seorang yang sedang menjadi Perdana Menteri di Malaysia. Menurut Afandi, beliau mempunyai bukti berupa rakaman CCTV dan saksi mata mengenai kunjungan tersebut.